161 calon disahkan bertanding di 15 kawasan Parlimen dan 36 kawasan Dewan Undangan Negeri Kedah bagi PRU-14. Kebanyakan kerusi Parlimen dan DUN menyaksikan pertandingan tiga penjuru antara Barisan Nasional, PAS dan PKR. Bagaimanapun, bagi kerusi Parlimen Pendang dan Parlimen Sungai Petani menyaksikan pertandingan empat penjuru antara calon BN, PAS, PKR dan Bebas. Bagi kerusi DUN Kuah, DUN Bukit Lada, DUN Kota Darul Aman dan DUN Sidam turut menyaksikan pertandingan empat penjuru apabila calon Parti Rakyat Malaysia PRM dan Bebas yang turut bertanding. Pertembungan lima penjuru pula berlaku di DUN Bakar Arang apabila calon BN ditentang oleh calon PAS, PKR, PRM dan calon Bebas. Parlimen Sungai Petani menyaksikan satu-satunya calon wanita iaitu Naib Ketua UMNO bahagian itu, Datuk Syahani Muhammad Yusof di cabar calon PAS, Syahri Long, Datuk Johari Abdul dari PKR dan PRM, Sri Taran anak lelaki Pichato. Di Parlimen Jerai, calon BN Datuk Sri Jamil Khaibar Harum ditentang calon PAS Muhammad Ismail dan PKR Akram Shah Muammar Ubaidiyah Sanusi. Manakala Parlimen Baling, calon BN Datuk Seri Abdul Aziz Abdul Rahim ditentang calon PAS Hassan Saad dan PKR diwakili Muhammad Taufik Yaakob. Di Parlimen Kulim Bandar Baru, calon BN Datuk Abdul Aziz Syekh Fadil khabar calon PAS Hassan Arul Razak dan PKR Datuk Saifuddin Nasitan Ismail. Kebanyakan kerusi Parlimen dan DUN menyaksikan pertandingan tiga penjuru antara Barisan Nasional, PAS dan PKR. Bagaimanapun bagi PAS akan bertanding di DUN Suka Menanti yang sebelum ini dikenali sebagai DUN Jitra, calon BN Dato' Amin Muhammad Samri Omar dan calon PKR Zamri Yusof. DUN Jitra, calon BN Dato' Aminuddin Omar akan ditentang calon PAS Zulhazmi Osman dan PKR Dato' Sri Mukhris Tun Mahathir. DUN Derga, Timbalan Presiden Gerakan Dato' Dr. Chia Sun Hai daripada BN akan bertanding melawan calon PAS Yahya Saad dan PKR Tan Kok Yu. Bagi DUN Pengkalan Kundur, calon BN Dato' Halim Said dicabar oleh Pesuruh Jaya PAS Kedah Dr. Ahmad Fakhruddin Syekh Fakhrul Razi dan PKR Dato' Dr. Ismail Saleh. Di Sungai Tiang, calon BN Datuk Suraya Yaakob ditentang calon PAS Saiful Sazwan Syafi'i dan PKR Abdul Razak Khamis. PRU-14 ini juga menyaksikan 18 muka baru ditonjolkan mewakili BN. Ia termasuk calon kerusi Parlimen dan DUD. Mereka terdiri daripada dua muka baru di kalangan wanita. Kerusi MIC dan MCA juga dipertandingkan, iaitu satu di DUN Lunas yang merupakan muka baru dan satu bagi kerusi Parlimen. Bagi Parti PAS dan PKR, calon muka baru dan wanita turut ditonjolkan. Mereka merupakan terdiri daripada kalangan profesional. Sebab Sungai Petani sendiri dah ada calon wanita 30 tahun dulu. Lepas tu dah tak ada dah. Ini Allah dah bagi dah. Saya kata Allah lah bagi kat saya. Saya harap orang Sungai Petani tolonglah, jangan lepas peluang. Kita sentiasa bersedia untuk menghadapi apa situasi. Dalam pada itu, keseluruhan proses penamaan calon berjalan lancar tanpa sebarang insiden yang tidak diingini, khususnya di Parlimen Kubang Pasu. Program ini saya tengok jalan dengan lancar, tiada sebarang insiden yang tidak diingini berlaku sepanjang proses penamaan calon berjalan, dan saya dapati banyak penyokong parti-parti ini makin matang dalam menjalankan kempen pilihan raya ini, kerana dia orang adalah perkara yang musik itu biasa, tapi semua dapat, kita dapat kawal keadaan baik semua, tidak ada insiden yang tidak diingin berlaku. SPR menetapkan hari pengundi awal pada 5 Mei dan hari mengundi pada 9 Mei depan. Laporan itu tadi mengakhiri lintas langsung dari Kedah untuk petang ini.